Assalamualaikum dan what's up guys. Hari ni aku nak main game Lost Within. And aku dapat tahu game ni kat YouTube juga. Sebenarnya aku nak cari game action, cari game yang best-best lah, lawan-lawan ke apa, story lah. Tengok, tiba-tiba ada, aku nampak ada game ni. Oi, apalah nak buat jump scare macam tu. Mana takut. Tiba dia rekomendkan game ni. So aku layak apa ni, download lah, layan lah. Tapi aku belum main game ni lagi. Sebab aku nak buat itu kan. Nanti tak mencabar lah main kan. Sebelum video ni start, jangan lupa like video ni sehingga 15 like. Kalau korang dapat 15 like, aku akan buat Lost Within yang part yang kedua. Dan sesiapa yang baru di sini, korang kena tekan subscribe kat bawah tu. Yang bertuliskan subscribe di situ, tombol warna merah tu. Kalau korang tekan subscribe tu kan, dia akan muncul lonceng notification. Kalau korang tekan lonceng notification tu, korang akan dapat notifikasi video aku yang akan datang. Mari kita main game ni. Wait. Sebab itu saja video kita ini. Jangan lupa like, subscribe channel ini dan assalamualaikum. Oi, memang intro macam ni eh. Aku tak tengok dispatch, full game dia. This is Deputy Pierce. I'm at the asylum. Over. Sheriff's orders. One last pass. Look for anyone still present. Junkies, teenagers, former patients. If I find anyone, get them out. Demolition starts in 24 hours. Make sure the asylum is empty. Hah? Dah empty macam mana? Tap tu. Oh, gerak macam ni. Ingatkan ada joystick ke apa? Oh, tak ada. Assalamualaikum. Saya datang sini sebab nak check ada orang ada orang geladangan ke, aku boleh tolong. Dispatch, oh, I'm heading to administration. Over. Okay. Anybody home? Please don't kill me. Oh, tekan tu to all staff attend. You administrator, it is with great honor that I announce the promotion of oi, apa mai jap. Oi, aku tak boleh sitik. Oi, kekak nak gimana? You can apa benda kau ni? Budak mana ni? Some kids may have snuck in. Taking a quick look. Berani weh. Pergi mana ni? Wei, bunyi pintu. Ampun tuanku. Oi, tolong weh, tolong. Aku tak pernah. Aku dengar footstep kat sebelah aku. Aku tak tengok. And wei, bet. Gig tu. Gigi. Okay, dan aku tak boleh lah game macam ni. Terkejut aku. Found some madhouse madman graffiti. Looks recent. Some legends. Siapa buat vandalism ni ha? Orang penat-penat buat. Okay, gimana? Okay, let. Woi, pergi sini. Oh, tak boleh buka. Woi. Aku dengar orang lari weh. Aku tak tipu. Story. Where are you, kid? Kan nak cari budak tu kalau aku tak cari. Okey. Oh, di sini jap. Penting ke benda ni? Engkau Elijah, engkau siapa? Ya, aku tak boleh duk main game benda haram macam ni.
Siapa buka pintu tu? Memang anak Sulaiman. Eh, hey, bunyi apa tu? Bunyi datang dari bawah, geng. Aku caw dulu. Tu is alive. Oi, oi, oi. You're here. You're the first hero I've seen. Son, where are you? Anang kau. Why don't you come on out? There are monsters out there, and I have to find Bertrand. Wait, ada binatang. Wait. Ada benda halus. I've got a juvenile male approximately 8 years old. Oh, kena cari budak. Wait, kena. Pergi lu. Oh, tekan. Dapat time to sprint. Untung gua. Kau tanya pula kau nak attention bagai. Wih. Wih, dia bongok lah. Dispatch, we have multiple trespassers. Tak patut kau balik lah. Haaah. Wih, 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 terkejut aku. Wih. Weh, hey, chill. Weh, sakit jantung bagi game ni. Aku kau. Where am I? Kau boleh tanya kat mana? Dispatch, radio's busted. Sidearms. Weh, bapak ajat. What next? Aku tak boleh duduk dengar footstep ni. Alamak, tu bawa pula, jangan di jump scare lah, please. Hey, wah. Hey. Stuff like this isn't supposed to. Oh. We have an outbreak. Security report to the research wing. Weh, weh, ni rumah awak sakit jiwa, sakit jiwa, weh. What the hell was that? What the hell is that? Manalah aku tahu, kat... I don't know. This way, Riders. Aku Riders ke? Siapa Riders? Alah, find the key. Sini ya? Oh tak? Oh, tutup gua pula dia. Oh, kunci ni. Aku nak ke atas. We follow tracker down to the basement. I thought I saw something. I got... I ran like hell, left the ground down there. I cut my leg. Weh. Kau potong kaki kau. I'm added to Abu Bakar. Is it broken wall in the medical... Weh, ni rumah Saskia. Weh, dekat bawah dia potong kaki, weh. Weh. Okay. Assalamualaikum. Please don't kill me. Weh! Weh. What is this? Wait. Hi. The monster is coming. Jangan. Okay. Safe now. Aku dengar suara dia. Itulah safe. Kau jangan macam lah. Aku kalau bukan ni aku sepak pun kau. Okay. So far so good. Take all. Okay. You pick up item. Benda ni. What is this? Okay. What? Huh? Hei, bunyi apa tu? Wih, bunyi apa? Wih, jangan, wih.
Pisik bongok. Mak. Jaya, nak kena mak apa? X. Mana datangnya X? Sini ke? No. No, no, no. Weh, ni nak cari apa weh? Aku tak tahu weh. Sekejap, aku cari. Kita cari dulu apa yang dekat dalam. Oh, ni ni. Tu jenis stuff ya. Okay, aku tak tahu apa benda ni. Siapa pula nyanyi tu? Take all medical bag. Siapa mengilai tu? La ilaha illallah. Astaghfirullahalazim. Alah, pintu tu tutup sendiri. Alah, siapa mengilai tu? Lai lai lai. Oh, oh sini. Oh, okey okey. Oi, aku pergi gun. Please lah, siapa mengilai tu memang anak. Islah Salim, janganlah kau mengilai. Islah, aku tak nak, aku tak nak. Tak. Okey. Hey, aku tak takut, aku tak takut. What the hell was that? Benda tu macam, benda tu macam tak menakutkan je. Dah ke? Oh. Oh, aku dengar dekat sebelah kiri aku. Okey, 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 okey. Kita nak pergi mana ni? Aku rasa wah. Okay dah. Dah habis eh. Tak, please lah, bunyi bunyi jangan lebih-lebih lah. Tak suka lah bunyi-bunyi. Eh, kiri kanan, kiri kanan. Assalamualaikum. Buka pintu sebab kalau ada apa-apa ke. Oh, joi, astagfirullahalazim. Terkejut weh. Kau jangan. Wow. Weh. Weh, kenapa? Weh, kenapa weh? Administrator Boss. We are running out of supplies. We need bandages. Oh. Oi, terkeluar. Oh, oh, kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan. Kiri kanan. Woohoo! Kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan. Kiri kanan, kiri. Wih, siapa tu? Back to the job. Get outside, get to the squad car. Okay, jap-jap. Aku tak boleh lagi, meh. Sakit hati semua. Sakit. Okay. Kenapa kat right, game ni? Okay, apa-apa dulu kita tutup, tutup pintu. Safety first. Alamak, bunyi apa tu? Oh, apa ni? Crate apa ni? What is this, man? Apa benda ni? Huh? Weh!
Aku terpakai, aku tak tahu. Okay geng, ni chapter 3 ya. Aku tak tahu aku tak perlu ke ada benda ni. Jap, aku nak setting. Weh, mana tempat setting? Ada pun. Option. Okay, brightness kuat, kena kuat sikit ya. Betul. Insert. What? Ah, bau sia-sia sikit. Astaghfirullah. Astaghfirullahalazim. Dah lah tu. Ha. Hello? Aku tak, aku Sabar nak. Okay, tak ada apa-apa eh. Aku apa-apa dulu buka headphone. This is where the boys been hiding. This way. Mana kau budak? Please lah, jangan apa-apa weh. Assalamualaikum. Anybody home? Sekejap. What's this? Okay, it's not good. Benda ni pusing-pusing. Eh, benda ada joystick. Okay, tak apa, tak apa. Continue je lah. I took another mail, man. The time to judge the doctor. Apa pun budak tu, mat. Oi, aku tak nak. Jangan. Kau nak buat bunyi-bunyi. Kau ingat style ke apa? Allah akbar. Eh, ni macam terbalik. Tak. Okay, this not good. Buka pintu. Masuk dalam. Okay. Tak. Mana tempat detect weh? Tak ada weh. Don't be afraid. Keluarlah anak setan. Wah. Lawak. Okay. Okay, so far so good. Game ni bergerak-gerak pula dia ni. Aku pukul nenek dia ni yang. Oh, time ni pula nak flashback. There's no need to rub my nose in it. Mistakes were made, I'll be the first to admit. Doktor apa ni? But observe how sedate they are now. Assalamualaikum. And this unruly behavior may be dealt with how?
The sensory input was of insufficient magnitude to engender a Bardi loop. Administrator Voss, if you're prepared to give me certain leeway tak, to make changes, boleh you can ensure success with surgical integration. Whatever the means, to ensure yesterday's incident never happens again. Please, I don't mean to observe the improvements we've made. Tak, apa benda ni? Device Mark 3. With all robot apa ni? Spinal, nasal, robot, and other insertions. Cepat! Aduh! Weh! Episod 1 dah habis ke? Okay guys. Okay guys. Video kita dah habis. Okay guys. Thanks for watching. Terima kasih sebab menonton video aku ni. Memang seram gila game ni. Boleh lah. Aku pening tau. Budak tu dia kata dia lebih selesa duduk kat sini. Tempat ni lah, lorong-lorong ni lah, kat dalam dinding ni. Korang rasa dia manusia ke atau bukan? Maksud aku macam, ya macam hantu lah macam gitu kan. Dan aku yang peliknya dia orang bukan nampak kan tadi ada dua ekor iblis tu kena rasut ke apa, aku pun tak tahu. Dia kena ikat. Apa nama dia? Sini hospital gila kan, hospital gila ni. Aku rasa orang gila-gila semua tu diorang kena illusion, kena brainwash gitu lah. Aku, I don't know. Kalau korang rasa macam tu, korang komen kat bawah. So, itu saja video kita hari ni. Jangan lupa like, subscribe channel ni sampai 300 subscriber on 300 subscriber on the way guys. And jumpa korang di next video. Assalamualaikum dan peace.